dengan sokongan padu daripada pihak ATM dan juga Masjid Khalid bin Walid, kita pada tahun ini kita melaksanakan program korban dan rakikah sebanyak 26 ekor lembu dan 4 ekor kambing. Tujuan kita melaksanakan ibadah korban ini salah satu ialah merupakan syiar agama Islam yang memberikan peringatan kita, mengajak kita sesama menghayati erti pengorbanan yang dilaksanakan oleh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail, dan untuk memberi satu impak ataupun kesan kepada seluruh warga ITM agar menjadikan pengorbanan itu sebagai salah satu teras dalam kehidupan, yang mana mereka terkenal dengan pengorbanan dalam bentuk menjaga keselamatan negara, menjaga keamanan negara, dan dengan pengorbanan ini sekurang-kurangnya memberikan satu semangat untuk mereka terus melaksanakan tanggungjawab yang diberikan kepada mereka. Di samping itu, dengan kita melaksanakan ibadah korban pada hari ini, dia turut menyemarakkan hubungan silaturahim, merapatkan hubungan ukhuwah persahabatan di kalangan ahli anggota ATM sendiri dengan pemimpin-pemimpin atasan ATM, dan juga kepada dengan jamaah-jamaah yang sentiasa berada di yang ahli Korea yang berada di sekitar Masjid Khalid bin Walid. Jadi dengan tujuan ini supaya mereka dapat bersama-sama menggembleng tenaga, saling bantu-membantu dalam menjayakan ibadah korban kali ini. Dan di samping itu, kita dengan ibadah korban kali ini, kita tidak lupa kepada fakir miskin, yang mana ia adalah merupakan salah satu daripada falsafah ataupun matlamat kita adakan di punya korban kali ini, yang mana di antara sebahagian daripada daging korban yang kita agihkan itu ialah kepada mereka yang fakir miskin, dan bagi memberikan kegembiraan dalam hati mereka dengan mendapat daging korban yang kita laksanakan pada hari ini, insyaAllah. Saya mendapati daripada maklumat-maklumat ataupun saya sendiri meninjau bahawa masjid kita didatangi hampir dalam 2,000 orang jemaah. Satu sambutan yang cukup menarik, yang mana sebelum ini kita tidak dapat laksanakan dengan cara terbuka. Dari segi penerimaan mereka yang menyertai korban, saya dapat jelaskan bahawa pada tahun lepas kita hanya menyembelih dalam 18-19 macam itu kerana kekangan ataupun SOP yang menetapkan bahawa penyembelihan dilaksanakan di rumah penyembelihan. Namun demikian, dengan pada tahun ini dia beri kelonggaran dan kita telah pun berada di fasa endemi. Jadi peningkatan yang mendadak sehingga 26 ekor lembu disembelihkan pada hari melambangkan kepada kita bagaimana semangat untuk berkorban dan semangat untuk menaikkan syiar agama itu tinggi di kalangan ATM dan di kalangan ahli Korea Masjid Khalid bin Walid.